KPM. Ya Allah, naik lagi. Ish, ish, ish. Makin banyaklah sungai tercemar kat Malaysia ni. Hai, apa nak jadi ini? Oh, ah. apa serius sangat ah, cikgu tengok apa ni? Inilah Ifan, cikgu baca ni ha. artikel ni. Ya Allah, cikgu Tahu tak, Ivan daripada apa, laporan uh, kualiti alam sekeliling yang dikeluarkan oleh Jabatan Alam Sekitar, ha? peratus sungai tercemar kita naik lagi. Naik lagi cikgu? Ha, naik lagi. Dari 8% uh -huh. sekarang 9% pula. Alamak. Ha, teruk Mas... sangat cikgu. Ya, dah Jadi, teruk ni. Jadi, apa yang kita boleh lakukan untuk melestarikan global kita ni cikgu? Ha, ha. itulah dia Ivan. Hari ni kita akan belajar. Okey, ha. baiklah. Sebelum kita teruskan pelajaran kita, agak agak siapakah guru Sofia Ivan ni kan? Jom kita saksikan dahulu video profil guru Assalamualaikum dan salam sejahtera dan salam jumaat kepada anda yang sedang menyaksikan Maher di Didik TV KPM mengenai subjek kelestarian global bersama dengan cikgu kita hari ini dan sebelum itu kita kena patuhi SOP kan cikgu yeah. jadi kita kena buka pelitup muka dan simpan di bekas yang disediakan ini silakan okey okay, baiklah dan selepas itu, kita kena juga menggunakan gel pembasmi kuman mm -hmm. untuk mengelakkan penularan, uh, penularan uh, wabak COVID-19. Okay. Silakan, okay. Cikgu. Okey. Okey, baiklah. Mm -hmm. Dan yang paling penting sekali, kita kena jaga jarak fizikal. Sekurang-kurangnya... So, satu meter. meter. Okey, okay. cikgu dah bersedia? Ya, sudah bersedia. Baiklah. Irfan sedia? Irfan dah bersedia. Oh, okay. Okay. Itu semangat yang kita nak <laughs> untuk hari ini. Baik, tadi Irfan dah ceritakan yang kita akan belajar mengenai kelestarian global. Jadi cikgu, hmm. untuk hari ini, apa yang kita akan lakukan bagi siap pertama? Okey, hari ini kita ada dua objektif. Iaitu yang pertama, cikgu akan kongsikan uh, prosedur bagaimana kita nak buat ujian BOD. Iaitu okay. ujian untuk menentukan tahap pencemaran air hmm. untuk air yang tercemar. Okey, kemudian yang kedua, cikgu akan kongsikan cara-cara pembuatan berbola lumpur. Okey, berbola lumpur yeah. ini kita boleh gunakan untuk meningkatkan kualiti air. Okey, berbola lumpur eh? Hmm. Sebab selalunya kita dengar berbola daging ke berbola ikan ke kan, ha. tapi hari ini kita akan buat berbola lumpur. Ya, yeah, special ni. Semua okay. orang mesti <laughs> belum tahu kan. Ha. Baiklah. Dan sekarang ni dekat meja hmm. kita, if dah nampak ada dua bekas yang mengandungi dua benda yang berbeza. Yeah. Jadi, cikgu apakah ia? Okey, ha. okey. Ivan tengok eh ini ada dua bekas air okay. yang berbeza. Okey kita lihat yang pertama ni. Ah inilah dia ayam yang bersih. Okay. Tak ada warna, betul. tak ada bau, tak ada rasa. Kita tengok. Ah organisma akuatik dalam dia hidup dengan sihat. Dengan ya. Betul. Ikan situ berenang elok ha -ha, je kan. berenang kan. Ha <laughs> kan? ah. Okey kita tengok okay. ni pula Ivan. Okey jika ada berbeza kan Aa. ha jika satu jasad air itu di, telah dimasuki oleh plastik mm -hmm. kertas sampah sarap ia akan berubah berubah secara apa fizikal kimia, kimia. dan juga biologi dan juga biologi ya perubahan okay. ini pula Ifan boleh menyebabkan uh, me menyebabkan uh, ekosistem dalam ni terganggu terganggu ah ya. ha. kalau kita boleh lihat dalam ni mm -hmm. ada ikan dah terlentanglah ya, cikgu terlentang sini mati ikan kesian situ ikan ni kan okey kemudian ha. Ha, kita nak tengok pula okay. macam mana kandungan oksigennya ha. Ha, oksigen kita tak nampak kan tapi Betul? cikgu visual kan okey kita lihat ni Mm. Ini sebenarnya dalam ni lah cikgu visualkan. Ha. Okey, yang bola warna biru ni mm -hmm. mewakili oksigen. Okay. Yang merah ni pula mewakili bakteria. Bakteria. Dalam air yang tercemar ni Infan, oksigennya sedikit. Itulah tu ha. yang Infan nampak lagi banyak bakteria ya, daripada oksigen. Ya, bakteria ni banyak. Jadi ikan dengan bakteria berebut okay. oksigen. Ah, ha. ha. jadi yang kalah matilah. Yang kalah matilah. Ha, matilah. Betul tu cikgu. Ha. Okey. Okey, kalau dalam air yang bersih. Ah, ah kita lihat. Oksigennya banyak. banyak. Ah, Betul. bakterianya sikit. sikit. Ah, jadi ikan pun boleh bernafas dengan bebas, sihat. Nah, inilah dia perbezaan air yang bersih dengan air yang tercemar. Okey, baiklah. Mm. Kita boleh lihat dekat sini mm -mm. perbezaan yang sangat ketara yeah. apabila kandungan oksigen di dalam air itu sikit atau banyak. Ya, yeah, betul. Kalau yang uh, dalam air yang bersih itu kandungan oksigen lagi banyak. Mm -mm. Ataupun O2-nya kan betul tak, ha, Ah, yeah. Ya, ha, O2, oksigen. Dan kalau dalam air yang kotor, kita boleh lihat Mm. lagi banyak bakteria mm. elemen bakteria daripada oksigen itu ya, sendiri. Ya betul. Lagi satu Ifan tengoklah. Mm -hmm. Apa yang ada dalam ni Ifan? Apa okay. yang Ifan boleh nampak? Kalau Ifan nampak dalam ni cikgu, mm -hmm. ada kita punya pelituk muka lah cikgu. Ha. Siapa yang buang tu Hei, dalam sungai itu? Tak tu? bagus betul. Ha. Okey Ifan, ha. Ifan rasalah. Pelituk muka ni sisa domestik ke? Hmm Ifan rasa tak cikgu. Ifan yeah. rasa ini adalah sisa klinikal. Oi pandai Alamak. Ifan. Nah. Ha, so, kita kan kena patuhi SOP cikgu. Yeah. Jadi kita kena ambil tahu berkena berkaitan dengan SOP kita ni. Yeah. Jadi berituk muka ni bagi Ifan tak sesuai untuk kita buang dalam sungai atau payah Ya betul. Cikgu. Kalau ikan termakan hmm. ah dah kecekik pula dia kan? <laughs> dah terbaring mati ikan kita kat sini kan. <laughs> Okey, kemudian ah jadi sisa domestik Hmm, apa itu sisa domestik? Okey, okay, sisa ni ialah sesuatu yang dah habis kita dah tak gunakan lagi hmm. selepas sesuatu proses. Contohnya lah, Ifa nak goreng telur. Okey, okay, lepas dah goreng telur kulitnya kita buanglah. Ah, itulah sisa kita okay. dah tak guna lagi selepas satu proses. Domestik pula ialah dari kawasan perumahan. Jadi bila kita gabungkan, sisa domestik ialah sampah yang tak digunakan daripada kawasan perumahan. Ah, padannya hmm. macam sampah sampah contohnya kita masak apa semua itu adalah sisa lah. Ya, sisa domestik. Okay. Dan kita ah. akan salurkan ke sungai, cikgu. Ah, itulah IFAN. Ah. Kalau pengurusan sisa domestik kita ni bagus, okay. ah dia akan terus ke kawasan pelupusan sampah. Ah. Tapi tapi kalau pengurusannya tak bagus dia akan ke mana akhirnya ke sungai Aduh. kan ha kesian ikan ni kan ada tu pun tengok pun terbaring uh, uh. sebab inilah bila orang kata apa pengurusan kita tidak orang kata apa, tidak uh, uh. baik apa, yeah. atau tidak efisien yeah, betul. jadilah sungai yang tercemar uh, macam uh. Ini. Aduh. kita tak naklah dia semakin meningkat kan betul. kalau ikut uh, trendnya semakin meningkat, meningkat. sungai Jadi, yang tercemar ya yeah. kita sebagai pengguna contohnya Irfan sebagai Uh, orang kata apa uh, isi rumah itu sendiri jadi yeah. apa yang Ifan perlu lakukan untuk memastikan uh, Ifan melakukan orang kata apa uh, pembuangan sampah dengan baik dan tidak yeah. mencemari sungai apa yang Ifan perlu lakukan okey hmm. salah satunya Ifan boleh asingkan sampah-sampah eh? okay. kertas sampah logam sampah yang boleh di recycle boleh ah. di kita semula atau tak okay. Ah itu lebih memudahkan lagi pengurusan sisa domestik okey uh -uh. baiklah dan untuk air bersih ni cikgu mm -mm. apakah keputusan? dengan kita mendapat bekalan air bersih. Ah, ha, ha. itu soalannya. Iyalah, sekarang air okey, air bersih ni memang amat diperlukan. Okey, jadi untuk kita mandi, basuh ha. baju kan. Kalau semakin kurang air bersih Ha, okay. kena catu Susah tak kita? Eh susah lah ah. cikgu. Kalau dekat negeri Selangor sekarang ni mm -hmm. memang banyak isu air kena catu cikgu. Ah. Tak cukup air bersih. Itulah. Sebab itulah kita kena sama-sama jaga persekaran kita. Ya betul. Terutamanya sungai dan juga sumber-sumber mm -hmm. lah Itu ha. untuk kita, mm -hmm. untuk ikan. Eh ikan. Ha. Ikan, betul, kalau tu. ikan yang dalam sungai. okay dia dah tak ada tempat lain dah. Yeah. Ha, itu hmm. je sumber oksigen dia. Itulah kalau dah dia kan. Ha, kalau ha. Ha. dah tercemah, dia nak pergi mana? Ah ha, jadi dia dia lah macam, macam ni. Nampak tak? Okey penonton pen okay. semua ini adalah perkara yang sangat besar dan juga ifa boleh katakan di sini pentingnya untuk kita mempunyai kesedaran yeah, untuk menjaga alam sekitar kita yeah. terutamanya hari ini cara untuk menjaga air kita lah yeah. kurangkan pencemaran sungai kurangkan ha, sayangi sungai kita okey okay, cikgu dan kita nak cerita balik hmm. mengenai sisa domestik di rumah ya yeah, sisa Jadi, domestik cikgu cakap contohnya kalau irfan uh, apa gunakan telur dan mm -mm. buang sampah ke dalam tempat sampah kan. Yeah. Contoh lain cikgu, contohnya macam kalau Ifan basuh baju ke macam mana? Mm -mm. ha. Okey, kalau basuh baju pula, mm. bila melibatkan air ni kita panggil uh, sisa air lah. Okey, sisa air contohnya macam uh, lepas kita basuh baju kan, uh, air sabun kan okay. ataupun basuh pinggan mangkuk kan. Minyak-minyak tu kalau bolehlah janganlah disalurkan ke Uh, boleh disalurkan ha. tapi janganlah terlalu banyak okey kita nak basuh pinggan, oh sampai banyak sangatlah ha kan. banyaklah kita punya yang kata apa sisa kimia tu ha juga. yang akan disalurkan hmm. nanti ke sungai juga ha, ha itu kita pun akan nak. membahayakan sungai dan juga ekosistem yang berada di dalamnya ya betul organisma akuatik tu dia tak ada tempat nak lari itulah ha. tu <laughs> kalau kita boleh lari pergi masuk rumah ni yeah. tak boleh pergi oh, mana ni yeah. iya ah, kan uh, uh. okey cikgu baiklah Okey, sebelum kita teruskan, mm -hmm. Irfan nak baca satu kad oh. yang dihantar oleh pelajar kepada guru mereka. Ah, ah. cantik tak cikgu? Oi, cantik. Cantik kan? Ah, ah. Ini merupakan dengan sambutan Hari Guru mm -hmm. yang akan berlangsung pada 16 Mei yeah, 2021. Okey. Ha. Ini datang daripada pelajar yang bernama Tulasi anak perempuan Shyamuganathan. Mm -hmm. Okey. Dan kita boleh lihat teksnya di sini. Ah, Irfan akan baca. Thanks for being a teacher who taught me things beyond book. Hashtag Thank you teacher. Okey, jangan lupa berikan penghargaan kepada guru anda bersempena dengan Hari Guru nanti. Kita akan berehat dulu kembali selepas ini. KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama saya Irfan Syamil dan Cikgu Hafizah dalam rancangan Mahir di Didik TV KUPM. Cikgu Irfan hmm. nak tanya Cikgu sikit lah. Hmm, hmm. Tadi Kenapa kita itu? pakai baju biasa je kan? Ya. Kenapa sekarang ni kita kena pakai baju putih ni Cikgu? Ha. Apa nama dia dan apa gunaan dia? Ha. Okey, ialah kod makmal. Okay. Kod makmal ni kita bila nak buat eksperimen memang kita guna. Sebab ha. apa? Kalau melibatkan cecair kan? Takut masa kita tuang tertumpah ke? Betul. Ia menjaga keselamatan kita. Okey, ha. sebab itulah pentingnya kita pakai kod makmal ni sebelum kita mulakan eksperimen. Ya. Kita. Betul, betul. Okay. Jadi, dekat depan Irfan sekarang ni, Irfan boleh hmm. nampak ada banyak apa kata apa, aparatus makmal lah kan? Hmm. Jadi, boleh cikgu terangkan apa ia dan apa yang kita akan lakukan? Okey, sebenarnya Irfan, hari ni cikgu akan tunjukkan uh, prosedur ujian BOD iaitu ujian untuk menentukan tahap pencemaran air. Okay. Tapi kan Irfan, cikgu ada satu soalan. Soalan apa pula hmm. cikgu? Kalau kita nak tahu tahap pencemaran udara, okay. kita tengok apa Irfan? Kita tengok uh, IBU. Ah betul, yes. index pencemaran udara. Betul. Tapi kalau pencemaran air, macam hmm. mana kita nak tahu? Ada juga eh cikgu? Ada. Oh, ha. Ifan ingat untuk udara je. Yeah. Ha, oh, ada. Ifa tahu namanya? tak? Apa namanya? Okey, untuk pencemaran air, untuk tahu tahap kualiti air, kita hmm. gunakan IKA. Index kualiti air. Index kualiti air. Yeah. Okey, baik. Ya, yeah, dalam standard kualiti air negara, hmm. Okay, dia ada menentukan enam parameter untuk menentukan tahap pencemaran air dan kebolehgunaan air. Okey, yang pertama oh. cikgu. Okey, yang pertama. Yang pertama yang kita nak buat hari ni lah mm -hmm. iaitu BOD. BOD. Ya. Yeah. BOD tu nama panjang dia apa je go? Ah, BOD ialah biochemical oxygen demand. demand. Ya. Yeah. Yes. Atau pun bahasa Melayunya keperluan ah. oksigen. Yeah. Biokimia. Bio kimia betul. Okey, right. okay. jadi uh, BOD ni, okey, hmm. ini dia adalah pinjaman uh, bahasa Inggris. Okey, jadi uh, dalam ni BOD maksudnya ialah berapa jumlah oksigen yang diperlukan oleh mikroorganisma di dalam air untuk menguraikan bahan organik dalam satu liter air. Satu liter air. Yeah, okay. satu liter air. Baik, baik, baik. Mm -mm. Jadi kita dah bersedia ke cikgu nak buat eksperimen ah, ha, ni? Ya? Ada satu lagi soalan Ifan. Apa soalan tu cikgu? Ha. <laughs> Okey, dekat udara Ifan ada nampak oksigen tak? Eh, sudah. Hmm pasti terampatlah cikgu. Ah, jadi Ifan tak ada kuasa ke apa nak <laughs> tengok kan. Jadi rasa-rasa dalam air macam mana kita nak tahu air tu banyak oksigen ke tidak? Ah sebab itulah kita kena buat eksperimen. Hmm. Okey, <laughs> okay. baik okay. baik. Okey, jadi tak tahu kan? Ah. Okey. Tapi kita akan tahu sama-sama. Okey. <laughs> Okey, untuk tahu tahap pencemaran air dan berapa banyak oksigen dekat dalam air, kita kena gunakan pewarna sebab oksigen kita tak nampak kan? Okey, pewarna apa yang kita akan gunakan hari ini? Ha apa tu Ia cikgu? Ya itu ini dia larutan metalina biru okay. 0.1%. Itu Aa. dia punya uh, kepekatan dia cikgu kan? Ya, kepekatan dia. Oh, jadi konsep dia macam ni Ifan. Mm -mm. Kalau air tu banyak oksigen, kalau air banyak oksigen, mm -mm, warna biru dia akan kekal biru. Okey, kalau mm air itu kurang oksigen? Ah, kalau kekal biru lawannya apa Infine? Puda. Ah. <laughs> warna okay. biru tadi akan terluntur menjadi tidak berwarna. Tidak berwarna. Ya. Baiklah. Hmm, -mm. jadi cikgu nak kaitkan sikitlah mm -mm. antara BOD, uh, larutan metalena biru dengan tahap pencemaran air. Okey, okay, kita terlihat di sini. Ah ha, apa tu jugo? Okey, Irfan tengok dekat sini kan? Ada dua batang sungai. Ah ha, yang satu tu jernih airnya. Ah ha, nampak dalam kan? Nampak ikan kan? Okey, tapi cuba tengok yang kiri ni. Ah ha, atas dia ada warna hijau. Aduh, hmm. ai, macam tercemar je yeah, tu. Ya betul Irfan. Ha. Kalau macam ni, bila di atas dia ada pertumbuhan alga. Okey, okay, proses ini kita namakan eutrofikasi. Eu Trofikasi. Okey. Ya. Okay. Jadi ni kita tengok atas je. Sekarang kita nak tengok bawah ni. Ha, okay. ha. Okay. Dalam macam okay. mana kan? Ya, dalam sungai ni kan. Okey, kalau ada banyak pertumbuhan alga yang pesat di atas, mm -hmm. di atas permukaan air, cahaya matahari boleh tembus tak Ifan? Tak boleh tembus. Tak boleh. Dihalang oleh alga tadilah. Ya, betul. Jadi mm -hmm. apakah nasib uh, tumbuhan akuatik ni? Ah, ha, Tidak boleh. berlakunya Uh, proses fotosintesis oh, dah pandai Ivan. Oh, <laughs> Jadi bila tak ada proses fotosintesis, uh -huh. agak-agak oksigen dalam ni banyak ke sikit? Sikitlah, lah cikgu. Hmm, sikit, wow. betul. Okay, dari dalam tak boleh dibekalkan. Okay. okay. oksigen dari atas pun sukar untuk melarut. Sebab apa? Ada agar ada tadi. Ada agar, betul. Ha, okay. Jadi bila tak cukup oksigen, apalah nasib organisma akuatik dalam ni? Ah, ha, terbaliklah macam kita yang <laughs> tadi tu. Ya, <Yeah>, ha. <laughs> dia akan Mati. mati. Jadi bila mati tu sesuatu yang mati, bahan organik dia hmm. akan diuraikan. diuraikan. Itulah banyak bakteria. Okay. Bakteria tu nak uraikan pun guna oksigen juga. Oh ya. Ha jadi makin kuranglah oksigen dalam jasad ni, Faham. jasad air ni. Jadi kalau kurang oksigen, air tu bagus ke air tercemar? Tercemar, cikgu. Ha betul. Hmm. Okey, air tu tercemar sebab kurang oksigen. Betul. Jadi kalau kita kaitkan dengan BOD tu, BOD-nya pun tinggi. Eee. Sebab apa? Yang perlukan oksigen tu banyak, betul. tapi yang boleh dibekalkan sedikit. Ha, ha berbeza pula dengan air bersih. Ha, air bersih okay. oksigennya banyak. Betul sikit. Jadi ada lebihan oksigen. Ikan tu boleh bernafas dengan dengan baik. Dengan baik. Ah sihatlah juga tadi kan. Sihat, yeah. ya. Ah. pun kalau berenang dalam sungai tu ah, tenang yeah. je kan. Ha ah, betul. Sebab banyak oksigen. Yeah. Okey, baik. Okey, jadi Ifan, kita teruskanlah. Ha ah, marilah kita nak tengok apa eksperimen okay. yang kita akan buat hari ini. Boleh. So, tujuan eksperimen pada hari ini hmm. ialah mengkaji Tahap pencemaran air daripada sumber yang berbeza. Okey. Okay, kita tengok dulu alat radasnya lah. Baik. Okey, so dekat sini dekat depan cikgu ni, cikgu ada silinder 100 mililiter. Okey. Cikgu ada bika 250 mililiter. Mm -hmm. Okey. Ini namanya botol reagen. Botol ah, reagen. Botol okay. reagen 125 mL mm -hmm. berlabel. berlabel ada empat pada cikgu dua, pada event dua kan? Okey, betul. Okey, kemudian ini penitis. Ah okey ini picagari. picagari ah ini bekas inilah untuk letak ah, okey beaker okay. kemudian kita ada jam randik jam randik ah okay. ini dia punya radas. Bahan dia pula. Bahan okay. dia apa pula dia? Oh. Bahan tu maksudnya lepas eksperimen kita dah tak guna lagi. Okey. Okey, yang pertama kita ada larutan metalina biru 0.1%. Okey, empat sampel air. Empat sampel, ah, air, empat sampel ah. air daripada longkang, kolam, air pili dan juga air suling. Air suling. Okey, okay. dan last sekali kita ada air suling. Kita akan ah. uji ke empat-empat empat air ni cikgu kan? Ya, yeah, kita akan empat uji air. ke empat-empat empat air ini. Okey, boleh kita mulakan? Ifan? Silakan cikgu. Yeah. Apakah langkah pertama? Okey, langkah pertama Pertama dia. Okey. Ha, langkah pertama kita kena ambil sampel air lah. Okay. Cikgu dah buat lah sehari ah. awal. Ha, Okey. Kemudian kita nak pindahkan. Hmm. Hmm. Okey. Sampel air tadi. Untuk kita letakkan ke dalam botol reagen yang lebih kecil. Okey. Okey. Jadi untuk pindahkan tu kita kena gunakan. Oh, kita pindahkan dekat dalam beaker dulu dalam Ifan. Ah, beaker ha, Okey. Okay. Boleh. So Ifan nak buat sama-sama ke? Okey boleh. Cikgu okay. nak Ifan pindahkan apa? <laughs> Okey. Ifan ambil satu sampel air. Okey. Ifan ambil. Ah, Okey, air suling. Air suling. Hmm. Okey, kita buka. Okey, okay, sebelum tu. Ah. Ha, kenapa pula cikgu tutup ni? Kenapa pula Ifan punya tak ada, cikgu punya ada ni. Ah, ada ah, berbalut cikgu, ni. Apa cikgu punya tu? Air air Longkang eh. Ha, ha. air longkang ni. Okey, sebenarnya hmm kalau kita ambil sampel air ni mm -hmm. lepas tu kita tak gunakan terus ha, kita kena balut dia dengan kertas aluminium mm. sebab apa kita takuti dalam ni kalau ada agah uh -huh. agar kena cahaya matahari dia boleh buat fotosintesis uh -huh. jadi kita tak naklah ada oksigen lain yang mengganggu keputusan eksperimen kita nah ha. sebab itulah kita kena letak uh, aluminium, yeah, aluminium, aluminium ya aluminium foil ni kan okey okey okay, seterusnya kak okey tuang sikit. Uh, berapa banyak cikgu? Nak ah, tak? Lebih kurang 100 lebih sikit. 100 pululah. lebih sikit. Ah. eh. okay. Oh, macam profesor lah cikgu. Yeah. <laughs> <laughs> Okey. Okay. Kemudian tutup balik jangan lupa Ifah. Tutup balik. Ha, ha. Ha. sekarang baru kita gunakan okay. silinder penyukar. Okey. Okey, so kita nak pindahkan. Masukkan semua ke? Ah, sampai senggak 100 je. 100 je, kan? sahaja. Yeah. Okey. Okay, jadi bila kita nak guna selina penyukat ni mm -hmm. pastikan selina penyukat ni kita letakkan di atas permukaan yang rata ah ha, kalau kita letak dekat permukaan yang tak rata boleh tumpahlah kita punya cecair ni dan mungkin kita punya bacaan pun tidak tepat ya tidak tepat ah. okey kemudian bila kita yeah. dah Okey sekarang ni, okay. ah dah dapat belum Ifan? Ah pandai Ifan okay. eh. Sekarang ni sebenarnya ah, kita nak tengok dia punya meniscus dia. Ah betul. Okey, bila kita gunakan alat pengukuran, uh -huh. okey, ah mata kita kena berserenjang, berserenjang. dengan skala bacaan. Okey, okay, meniscus dia tu dah sampai 100 belum Ifan? Ah Ifan punya belum lagi. Ah pertama ah, sikit eh. Okey, Ifan kejap Ifan. Ah, ah. Okay. lagi sikit tu Ifan boleh gunakan penitis. Ah, ah dia akan lagi jadi lebih tepat. Okay. Ah ambil. Baik, baik. Okey, sebab dia uh, ya. Okay. Yeah kau tambah eh? Ya, tambah. Okey. Sikit ha. lagi, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Okey. Oh, ha, uh. okey. Ini cara dia yang sebenar lah. Ya, cara yang Baik. sebenar. Mula-mula lepas kita letak dia lebih kurang dan nak sampai tu, ha. hmm kalau kita nak kita takut terlebih ke, kita boleh gunakan penitis. penitis. Okey, okay, so kemudian langkah seterusnya kita nak pindahkanlah ke dalam Botol reagen yang lebih kecil. Okey, okay, tadi baiklah. cikgu ambil sampel air longkang. Mm -hmm. Jadi, kita ambillah yang air longkang. Okey, kalau ah. Irfan mula, air suling kita masukkan dalam bekas reagen air suling. Ya, yeah, betul. Okay. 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 Masukkan semua yang ini. Ya, yeah, masukkan Irfan. Ah, semua mm -hmm. tengah fokus ni kan? Okey, okay. baiklah ifan sudah selesai. Okey, belum sudah lagi ifan eh? Okey. Okay. Belum, <laughs> <Ifan>. <laughs> okay. belum lagi. Salah okay. salah. Salah tentuk pula. Okey. Belum lagi. Okey. So, kita dah masukkan, sekarang kita nak masukkan pewarna dia pula. Ah, okey. ini. Metalinah biru. Ya, kita gunakan metalina biru. Okey. Okey, untuk pindahkan metalina biru ni kita gunakan apa ni? eh uh, picagari, picagari okey okay. so kita nak ambil berapa banyak 1 ha, ml sahaja oh sikit je yes yeah, senggat yang kedua ifan okay. eh okey okey ha macam mana cara nak ambil dia itu? okey ha okey okay. okay. tarik saja ifan Tarik lahan-lahan -lahan sampai... sampai ke senggat okay. satu 1 ml okey baik ini macam jarum cikgu eh? Ya, yeah, jarum Uish, lah tu depan kan? dia. Kan? Uh Risau -uh. pula tengok. Hati-hati, kecil jangan sampai tu Okey. Okey, kemudian Naik. tutup balik. Okay, okay. Kemudian kita nak pindahkanlah larutan metalina biru ni hmm? ke dalam motor reagent. Okey, okay. langkah berhati-hatinya adalah bila kita nak pindahkan, pastikan jarum picagari hmm. berada di bawah ...paras air. Maknanya? Okay. Uh -huh. Supaya kenapa tahu kita uh -huh. nak elakkan larutan metalina biru tadi... ...bertindak uh, balas dengan oksigen di luar. Okay. Ah, kita okay. kena sampai kepada dasar itulah. Yeah, ya, dasar ah. lagi bagus. Kemudian kita lepaskan, lepaskan. perlahan-lahan. Oh, lemak. Ada warna biru keluar. Ah, inilah pewarna. <laughs> inilah larutan dia. larutan metalin, metalina biru. Metalina ah, biru. Okey. Oh, dia kena perlahan-lahan cikgu eh? Ya, perlahan-lahan. Okay. Kenapa perlahan-lahan eh? Sebab ha. kita tak nak berlaku pengudaraan. Ah, ha. ha. bila kita goncang, okey, uh, ada oksigen daripada luar yang boleh terlarut di dalam air. Ha. Okey. Okay. Okay. Kemudian kita tutup. Cing punya dah selesai. Heeh, hmm -mm, Ifan pula. Okey, Ifan pula. Heeh. Uh -huh. punya ni LM eh? Ah, ah, ada event Oh, ada juga. Ada ah, juga. Oh, yeah. ada juga Ifan punya. Ah. Alahai, Alah, lah Ifan tunggu je. <laughs> Okey, yeah. baiklah. Mm -mm. Tadi. Okey. Okay. Satu mililiter Satu je Ifan. Satu mililiter. Ha -ha. Okey. Baik, eh. Okey, okay, kejap. Ah, ha, kita alihkan sedikit lah yang bagian depan ni bila, ha -ha, boleh tak, ha cikgu? Ah, -ha, boleh. Ah, ah. Okey. Okey, tarik sikit. Mm -mm. Kena bawah lagi kan, cikgu? Okey. Mm -mm. Baik, satu 1 ML saja. Ha. Lagi okay, sikit lagi. Hmm. Mm okey. Okey, baiklah. Mm -mm. Dah ke sikit lagi? <laughs> okey. Sikit lagi. Alright. Okey. Dah kod cikgu. Kalau kita terlebih macam mana? Hmm, terlebih boleh keluarkan, keluarkan lagi. Ah, kan? mm -hmm. ha. okey, sikit je kita keluarkan. Okey dah. Okey. Uh -uh, tutup balik. tutup Petera balik betul tali nabiro. Okey. Macam mana nak pindah tadi cikgu cakap dekat mana jarum dia? Kena dekat permukaan. Ah dekat, ah, dasar, dekat dia. dasar dia. Dekat dasar dia. Okey baiklah. Mm -mm. Kita letak dahulu sampai mm -mm. ke bawah dan kita tarik perlahan-lahan. Mm, kita tolak di Tolak kita Tolak. Ah tolak. Kan? Oh, <laughs> <minta> maaf. <laughs> Okey. Okey baik. Mm -mm. Okey baik dekat. Okey. Dah cikgu. Okey. Okey. Okey, lepas tu apa pula langkah seterusnya? Seterusnya cikgu. Okey, seterusnya kita nak ...masukkan dia dekat dalam almari gelap. Kenapa kita kena masukkan dalam almari gelap, Cikgu? Hmm, Okey. Sebabnya, kita macam yang Cikgu cakap tadi. Mm -hmm. Kita takut dalam sampel air ini ada alga. Ah, jadi, bila betul. ada uh, syahaya Caya. alga tadi boleh buat fotosintesis. Ah, kita tak nak tu, okay. Kita tak nak ada oksigen lain hmm. yang dari luar... ...yang mengganggu uh, keputusan eksperimen okay. kita nanti. Kalau tak, akan jadi ralat. Lah. Ya, akan jadi ralat. Betul. Okey, okay, nak pindah tu pun, Nifan. Ha. Ah, sekali lagi langkah berjaga-jaga... Apa jangan kan goncangkan. Oh, ha, jangan maksudnya, goncangkan eh. Ha, kita kena berhati-hati. Ha, ha. Masukkan dekat okay. dalam almari gelap. Okey, Ifan bunyi boleh masukkan? Ya, boleh. Okay. boleh Sila Ifan. Bismillah. <laughs> Okey, jangan goncangkan <laughs> tau. Ya, nanti akan jadi lain. Nanti berlaku pengudaraan. Ah, okay. Baik. Right. Kita tutup. Okay. tutup dah. Okey, baik. Right. Okey. Ha, seterusnya kita nak hmm. buat apa? Kita nak mulakan jam randik. Okay. okay. Berapa ini? lama cikgu kita akan tengok masa ni. Okey, so setiap satu jam kita kena periksa ada tak perubahan warna pada metalina Haa. biru. Ha, luntur ke, tak luntur ke, dia akan luntur sepenuhnya, ha, kita kena tengoklah berapa okay. jam. Setiap satu jam sampai uh, luntur? Ya, sampai luntur. Okay. Sampai daripada biru tadi dia jadi tidak berwarna. Haa. Haa. So, jadi itulah kegunaan jarum detik kita yeah. untuk melihat masa interval yang sejam tu. Ya, yeah, betul. Hmm. Sejam tengok lagi. Sejam tengok lagi. Sampailah okay. tak ada warna langsung. Ha, ha. jadi kita akan uh, rekodkan bacaan tadi di dalam jadual. okay, okay dalam jadual. Okay kemudian uh, belum habis lagi Ivan. Ha, ha apa lagi ni. Jang? Air kolam. Uh, okay. Air kolam kita belum buat kan? Ha, tapi ha, tak ha. apa macam guru. Kita tak bagi apa. adik kita berehat dulu boleh? Ah, boleh ha, boleh Ivan. Kita Ifan. akan buat semasa kita berehat ni. Okay. Dan kita akan kembali selepas ini. TV KPM sejauh manapun dia tetap pergi demi mencurah bakti mendidik anak bangsa tanpa mengira penat dan lelah dialah guru kami segala jasa yang ditaburkan sentiasa menjadi kenangan yang tak akan kami lupakan Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Saya Camelia Lorex Alip. Kami Rana Longkan. Saya Clarice Long Francis. Selamat Hari Guru. Terima kasih, Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Masih bersama saya, Faisal dengan rancangan Mahe di Didik TV KPM Cikgu. Saya nak tanya Cikgu lah. Kenapa kita masih ada kotak hitam kat sini? Ah, Okey. So, dalam kotak hitam ni, uh, eksperimen yang tadi kita ha? buat tu nak tengok dia punya keputusan memakan masa. Betul. Okay, jadi, Cikgu dah siap-siapkan dah eksperimen ni Cikgu buat semalam. Okay. So, kita boleh tengok lah apa dia perubahan warna pada larutan metalina biru. Okey. Kita, kita ada empat buka... jenis air kan Cikgu? Ya, yeah, kita ada empat jenis sampel. Yang okay. pertama. Yang pertama. Yang Ifan buat tadi air apa Ifan? Air suling. Air suling. Okey. Okay. Tidak bertukar warna. Eh? Tidak bertukar Buka warna apa maksud dia tu, Ifan? Padanya oksigen dia banyak, oh, Cikgu. Oh, panai Ifan. Ah. Sama juga dengan air paip. Okey, Okey. Yang ketiga? Yang ketiga, air longkang. Alamak. Ah. Dah tak ada warna dah, dah, dah tu. Dah tak ada warna. Dia dah terlarut. Eh, dia telah ternyah okay. warna. Yang keempat? Ah. Air kolam. Air kolam. Ya. Yeah. Okey. Uh -uh. Kita nak bagi adik semua tengok kat rumah yeah. macam mana hasilnya. Ya. Yeah. Ha. Okey. Okey. Balikkan sedikit. Baiklah. Okey. Jadi inilah keputusan eksperimen kita. Okay. Jadi tadi setiap jam kita kena tengok kan? Betul. Ha, jadi kita kena uh, tuliskan di dalam jadual datanya. Ah, oh, okay. ini apa yang cikgu dapat semalam lah. Ya. Oh, uh, inilah dia. Empat cikgu eh, buat jadual semua. <laughs> Okey, jadi okay. sampel air tadi ada empat. Air suling, mm -hmm. air pili, air longkang dan air kolam. Okey, okay, jadi empat sampel tu mewakili pemboleh ubah dimanipulasi. dimanipulasi. Okey, kemudian masa yang diambil untuk larutan biru luntur. Mm -hmm. Okey, itu ialah pemboleh ubah bergerak balas. Okey, okay, jadi semalam cikgu tiap-tiap jam dah cikgu tengok ni. Ha, ha lama jadi cikgu. Iyo. Ada sampai sehari tu. Ha, ya. Okey, jadi kita tengok air longkang. Uh -huh. Ha, dia memerlukan 24 jam untuk dia warna dia luntur. Lama, Manakala air kolam hanya 12 jam saja diperlukan untuk dia meluntur. Okey, jadi Ifan rasalah hmm. Uh -huh. air mana yang paling tercemar? Ifan rasa hmm. air longkang, cikgu. Ya. Yeah. Ah. Okay, lagi cepat, warna larutan hmm. metalina biru luntur lagi tercemar air tersebut. Oh, maknanya air kolamlah. Ya, yeah, air kolam. Ah. Sorry, sorry, sorry. Minta maaf. Eh. Uh, ya, uh, yeah. air, air kolam. kolam sebab bercuma, dia memerlukan kan? 12 jam saja. Okay. Jadi, lagi uh, sekejap, masa yang hmm. diperlukan untuk warna metalina biru luntuh, lagi tercemarlah air tersebut. Okay. Maksudnya, oksigennya banyak ke sikit, Ifan? Sikit. Sikit. Jadi, dalam air kolam ni, okay, mungkin kolam itu eh, uh, banyak sampah ke? Betul. Kan? Apa, jadi, uh, air pun bertakung. Yalah, tak PKP boleh pergi mana-mana. tak sempat kita nak mandi kolam semua, tercemarlah yeah, kolam kita. Ter cuma okey ah. jadi ini keputusan experiment jadi okay. uh, lepas uh, cikgu ada cakap tadi juga mm -mm. kita akan buat sesuatu untuk membantu meningkatkan, meningkatkan. kualiti Air, uh, air yang tercemar. Sehingga Irfan jadi, cikgu ada hmm. cakap mengenai berbola. Ya, berbola. <laughs> Nama dia ialah ha. berbola lumpur. lumpur. Okey, okay, jadi kita ketepikan dulu yang ni. Uh -huh. Kita nak masak-masak ke ni cikgu? Nah, kita ada buat sedikit lah, macam kuih sikit. Okay. Tapi, tapi dari tanah dari kan. Dari tanah uh -huh. eh? Orang ingat nak buka puasa tadi. Oh, <laughs> tak, bolehlah, eh. <laughs> tak boleh lah. Tak boleh? Okey, baik-baik. Okey. Bila simpan dahulu. Uh -huh. okay, simpan dulu. Terima okay. Okey. Okay. So kita tengok dululah bahan-bahan yang kita perlukan. Baik. Jadi okay. yang pertama cikgu, mm -mm, uh -huh. yang pertama ni cikgu ada EM, EM1 eh. EM1 ni dalam dia ada uh -huh. dua jenis bakteria, ethan okay. bersama satu yeast. Okey jadi sikit-sikit cikgu. Ah ah. Okey. Jadi EM1 ni okey dalam dia ada mikroorganisma berguna okey yang boleh membantu meningkatkan kualiti air. Apa tu? Uh, Mekanisme yang berguna tu cikgu. Ah, dalam ni kita ada uh, a lagi kita akan tengok okay. dalam muka keempat. ya. Eh. Tak ada masalah. Okay. Kemudian kita ada yang kedua, bahan yang kedua, molasses. Ah, molasses ni juga dikenali sebagai gula hitam gula ataupun hitam. gula tebu pekat. Ah, ha. apakah fungsinya cikgu? Fungsinya ialah sebagai makanan kepada mikroorganisma tadi. Okey, hmm. saling melengkapi. Ya. <laughs> Kalau Baik. dekat dalam ni, tanpa makanan, tanpa molasses, okey mikroorganisma dalam ni dia dormant ataupun bahasa senangnya hmm. dia masih tidur. Ah, okey. Ha. Jadi kita perlu kejutkan dia yeah. bagi dia makan. Bila kita bagi dia makanan dia akan jadi lebih aktif. Ha. Ya. okey. Ni lah dia ni. Ah, ha. apabila kita dah campukan dia. Okey. Okay. So, EM ni. Okey, cikgu teruskanlah. eh. Okey, EM ni. Uh, kita perlukan air untuk men, uh, melarutkan dia. Kita perlukan air tanpa klorin. Air tanpa ha, klorin. Kenapa air tanpa klorin? Sebab klorin fadal. tu, hmm. dia bersifat akali. Okey. Dan mempunyai benda asing. Cikgu, benda asing. Ha, ha. <laughs> Okey, yang lebih tepat lagi lebih tepat macam ni, Ivan. Ha, apa ha, ha. Mikroorganisma bila kena dengan klorin, dia mati. Oh, ah, okay. jadi kita tak nak lah EM kita mati kan? Sebab itulah kita tak pakai air air, air kolam. Hmm. Ah. kita tak pakai air klorin. air klorin. Jadi kalau tak pakai air klorin nak pakai air apa? Air suling. Ah, ha, air suling boleh ataupun hmm. kalau kat rumah tak ada air suling, kita boleh tadah air hujan. Air hujan ah, ha, boleh. Sebab air hujan tak ada klorin. Ha, okay, ah, okay. right. So kita boleh larutkan EM tadi. Caranya mudah aje untuk larutkan tu. Kita perlukan uh, satu botol 1.5 hmm. air tanpa klorin. Kemudian kita campurkan dengan kita masukkan 10 mililiter EM1 okay. dan 10 ml molasses. Oh kena uh, sama eh? EM1 yeah, dengan molasses. Ya, biasanya proportion dia sama. Okay. Ha, ah, kalau nak guna kalau air itu sangat tercemar nak guna 20 EM uh, molasses pun 20. Sebab apa cikgu nanti tak cukup lah makan bakteria ah, tu. Ah, yeah. ya. Faham. Jadi lepas kita dah campurkan tu kita perlu peram dia. Ah, okay. ha, peram tu cik? maksudnya kita perlukan uh, at least lima hari. Lima hari. Lima hari barulah bakteria dalam ni. Betina uh, balas. Ya, betina balas sudah menjadi aktif. Ah, ha, kalau baru satu hari campur kita dah guna, mungkin kurang berkesanlah. Okay. Ha, okay. So kemudian cikgu gua ada. Ada lagi kita ada. Okey, kita ada tanah merah satu kilogram. Uh -huh. Kemudian dedak beras seratus gram. Okay. okay. Dedak beras ni Ivan dia pun uh, boleh memberi makanan kepada bakteria tadi. Oh, ya yeah ke? Okey, ya. Okey, beras ni kalau kita campur dalam pembuatan uh, berbulan lumpur kita, boleh tahan sampai 5 hingga 6 bulan. 5 hingga 6 bulan? Ya, yeah, tanpa dedak beras, dia cuma bertahan 1 hingga 2 bulan saja. Okey, okay, kemudian cikgu. Cikgu boleh tak kita buka? Uh, kita tanam merah dan dedak beras tu tunjuk kepada kamera. Okey, ha. boleh Ifan. Kita buka satu eh. Mm. -mm. Tengok macam mana rupanya. Mm -hmm. Okey. Ini adalah dedak beras. Macam ha. ni bentuk dia lah yeah. rupanya. Okey. Cekungnya. Ini unil. ini ialah tanah merah. Okey. Okay. Kita ada macam-macam jenis tanah kan. Kenapa guna tanah merah? Ha. ha. Cekung okay. kan. <laughs> Kerana tanah merah ni sifat dia dia lebih mudah untuk uh, bercampur air dan dia boleh melekat. Okay. Ah, berbanding Baik. dengan uh, tanah yang warna hitam tu ke uh -huh. tanah lain kan? Okey, okay. boleh kita terus lagi Ifan? Silakan. Ah, okey, sekarang okey, cikgu perlu kini. Okay, silakan. Ha ah. Uh -huh. Baik. Okay, sekarang kita nak buatlah. Okey, ini untuk Ifan lah. Okey. Okay. Kenapa kita kena pakai sarung tangan plastik? Yeah, ya, sebab kita nak bermain dengan tanah. Bermain dengan tanah <laughs> eh. Okey, baiklah. Okey. Okey. So, langkah pertama dia, cikgu perlukan dedak beras tadi. Dedak beras oh, okay. tadi. Sebelum okay. tu hampir cikgu terlupa. Apa tu? Ah. <laughs> Okey, mula-mula kita tuang dulu lah untuk siap-siap ni. Tuang dulu EM aktif ni. Okey, bila okay. kita dah aktifkan dalam solution ni, kita panggil dia emas. Efektif, mikroorganisma, aktif solution. Kita okay. perlukan 100 okay. ml saja. 100 ml. Ya, yeah, tapi kita perlukan dua. Baiklah. 100... Okay. 100. Dengan 100 lagi. Okey, samalah eh untuk Sama, dolar Sama, ya. Okey. Emas nama dia. Ya, yeah, ha. emas. Okey, lepas tu cikgu perlukan dedak beras. Dedak beras. Dedak okay. beras. Cikgu, silakan. Okey. senang je buat dia Beberapa mm -hmm. minit siap ni. Iya ke? Okey, ha. Tak supaya buat kuih lah cikgu ya, gue, kan? ni lagi senang dari <laughs> buat kuih ni. Okay. Baiklah. Lepas okay. tu, dedak beras ni perlu dicampurkan dengan EM tadi. Okey. Okey, campur. Ha, lepas tu mulalah proses uli. Ah, oh, betul-betul je buat kuih. <laughs> <cikgu. laughs> okey, okay. berapa lama nak uli sampai dia sebati? Ah. Cikgu boleh singkatkan sikit Ah, ah okey. Okay. Okay. Baiklah. Ah, sekejap je ni. Okey, bila dia dah jadi macam doh ni? Betul mm Hmm. Doh. Kita masukkan apa pula? Okey jadi cendol ni ha dia dah sebati tu mm -hmm. termasukkan pula tanah okay. merah Ini semua ke ya semua hmm, kita masukkan boleh mm -hmm, boleh okey okay. oh. so seterusnya kita buat apa lagi kita, kita uli lagi lah. ah kita uli lagi gaul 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 gaul, ha, gaul, gaul sebati <laughs> Okey kita nampak okay. dia macam agak kering, betul? Ha, sebab itulah kita kena tambah emas. Ya yeah, ah. betul. Kita tambah okay. lagi 100ml emas tadi. Okey kita tuangkan sahaja hmm. uh -huh, secara langsung. Cikgu Gaya ni pandai masak ni. Sikit-sikit <laughs> bolehlah. Sikit boleh, eh? <laughs> Okey okay, kemudian... Sama lagi. Okey. Hmm, kalau mm -mm. dia agak mengambil masa lah. Betul. Kan? Uh, jadi, cikgu sebenarnya uh -uh. dah siapkan dah, Ifan. Ada ah, magic lah ni. Ada magic. Okey. Okay, kita letak ke tepi. Right. Okey. Cikgu siapkan ini untuk Ifan. Okey. Uh -huh. Ini dah siap. Man. Ya, dah siap uli tadi. Bila dah siap uli, ah, macam lah. Bila cikgu buat ni? Ha. Okey. Okay. Ini adalah hasilnya. Uh -huh. Okey. Okay, right. Jadi, uh -huh. kita nak bentukkan dia. Okey. Jadi berbola. Okey. Okey. Timbang pakai. dulu Irfan. Timbang Tim, dulu. Timbang dulu. Okey. Okey, kita nak berapa banyak ni? Kita nak 250 gram saja. 250 gram. Ah, ha -ha, Okey, okay, kita timbang ya. Okey. ah, okay. ha, boleh lah. Boleh lah eh. Ah, ha ah, Okey, so 250 okay. gram kita ambil dan kita bentukkan dia. Okay. Bulat. Ifan buat boleh? Ya boleh okay. Fine, Masukkan dulu eh. Ah, ha, masukkan dulu. 250 gram agak-agak. 250 gram. Sikit lagi. Okey. Mm -mm. Okey mm -mm. okay, dapat. Okey. Oh. Lepas ha, tu kita ambil. Tepat, uh ha, Kita bulat-bulatkan dia. Bulat-bulatkan dia. -hmm. Mm Okey. Mm -mm. Okay, dia jadi lebih kurang besar macam ni lah. Kita timbang tu supaya uh, berat dia sekata lah. Betul. Betul-betul ha -ha. okay. okay, ah. buat kuih ni cikgu. <laughs> okay. okay. So okay. jadi uh, besar macam ni kan Yifan? Uh -huh. Okey. Uh, biasanya orang katakan bola lumpur ni kita kena buat sebesar bola tenis. Uh -huh. uh, kenapa kena sebesar bola tenis ni? Uh, Okey. apa uh, Sebab kalau kita buat kecil sangat uh -huh. dia ringan. Uh, dia betul. akan uh, dibawa arus air. Tapi kalau berat sebesar bola uh -huh. uh, sebesar protein ni dia ada ketumpatan eh oh. dia boleh uh, jatuh ke dasar sungai ha. seterusnya bolehlah memperbaiki kualiti air di sungai tersebut okey okay, lepas tu dah siap ni kita nak simpan simpan ha, dia simpan, simpan dekat dia mana cikgu ha, di dalam kotak Kotak okay. kertas betul, kan. Betul. Kita kan gunakan teknologi EM ni. Betul. Jadi kita recycle lah. Ha, alas dia pun recycle juga. Bekas telur ha, ni. Bekas telur. <laughs> selalu buang je kan. Ha, sekarang kita gunakan. Okay. Okay, jadi dah siap. Ya. Punya dah. Pembuatan dah siap kan. Okey. Ha, letak sahaja. Letak Ah, ha, Sekejap je kan. Yeah. Okey. Okey. Jadi ini yang belum siap. Jadi kita nak tengok kalau kita simpan hmm. dia jadi macam mana. Ah, okay. ha, okey. Ada magic lagi lagi? Ada. Ada lagi magic sekali. lagi. Lagi sekali magicnya. Jom kita tengok. Okey. Okay. Macam mana hasilnya? Ya, hasil kalau dia. Kalau dah siap bola lumpur ya. kita ni. Okey, bila kita nak simpan okay. ni, Ifan nah. eh? Kita nak simpan ni kita tak boleh dekat tempat yang terlalu panas atau banyak angin. Kenapa tu, Cikgu? Ha, sebab apa? Ah, ha, mikroorganisma suka tempat yang macam mana? Ah, dia suka tempat yang lembap. Ah, ah, gelap kan? Gelap. Jadi kita kena tutup dia dan uh, tak boleh banyak sangat uh, angin. Okey. So yang dah siap. Dia okay. tutup eh, kan, ni. ah, ah tutup. Okey. Okay. Okay, Fan, yang ni yang dah siap. ah. Baik. Okey, boleh cikgu show tunjuk ya? Silakan cikgu. Ah, inilah dia. Ah, bebola lumpur kita yang dah siap. Bila dah siap peram tu, mm -hmm. di sekeliling dia akan tumbuh kulat berwarna putih. Itulah ha. tu. Kenapa fluffy dia <laughs> macam? Okay, so kalau dah ah. macam ni, kira jadilah ni. Ha, dah jadi dah. Dah bolehlah kita baling ke dalam sungai. Okay. okay jadi kalau dia tumbuh uh, kulat warna putih ni, mm -hmm. kira jadilah. Tapi kadang-kadang okay. uh, ada kulat warna kuning. Ha, kalau begitu uh, rosak ke macam mana? Ya, dah rosak. Itu rosak. Mungkin, mungkin disebabkan oleh uh, dia tak peram. Emas Aha. tadi So satu hari terus guna ah, Dia tak belum aktif lagi Saya so, elok-eloknya lima hari je Lima hari kan? Betul ha, lima Kalau hari. dapat hasil yang cantik macam ni mm -hmm. kalau macam kuih dah tengok kat sini <laughs> Kena laporan kita punya emas tu dalam masa lima hari Lima hari, hari. Tapi selepas lima hari tu EM yang kita dah aktifkan tadi Kita hanya boleh pakai selama sebulan Oh sebulan sahaja ha. Tapi biasanya kalau cikgu ha. buat tak sampai sebulan dah habis dah. Ah ya ha, sebab apa? Kita juga boleh gunakan uh, EM ni untuk mm -hmm. uh, pembersihan dekat rumah, oh, kurangkan bau. Juga. Ya. Ha. Kalau tong sampah kat rumah tu kan mm -hmm. berbau kan? Ha, kita boleh sembuh. Sembuh ha. EM ni ha, dalam masa 2 3 minit hilang bau dia. Hilang bau. Maknanya mm -hmm. uh, bakteria pun dah tak ada lah. Ah, ha, bakteria tu ada tapi telah ditindas. Oh, telah ditindas ha, ah, oleh, oleh bakteria baik. Okay. ah, ha. okay. sebab okay. itulah atau uh, kita pentingnya kegunaan emas ni kan. Mm -hmm. Okey, so kemudian bila kita dah buat dukaan ifan jangan lupa kita kena labelkan dia supaya kita tahulah uh, ah bila betul. expiry date dia. Ni bila cikgu expiry date dia. Ah, ni cikgu buat pada 19 uh -huh. uh, April yang lepas so tarikh luput dia 19 Oktober 2021. Okay, 19 Oktober. Mm -hmm. Baiklah. Okey okay. cikgu. Ha. Uh -huh. Selesai untuk yang ni. Ah, selesai dah untuk oh, yang ni. Oh, nampaknya kita dah <laughs> belajar cara untuk lakukan apa berbola lumpur ni yeah, okay. uh, untuk merawat kualiti air. Ya, yeah, untuk merawat air sungai yang tercemar seterusnya meningkatkan kualiti air. Okey, ah. baiklah. Kalau macam tu kita akan berehat dulu kembali selepas ini. Okey. KPM. Didek TV KPM. Hai guys, kenapa tak buka kamera? Uh, cikgu, sebenarnya kita ada surprise cikgu. Ya ke? Terima kasih cikgu dan pengajar kita pada masa pembelajaran. Terima kasih cikgu dan pengajar kita. Thank you for teaching us, teacher. You have helped me a lot in my studies. Even if coronavirus, we had to do it online. It gives the world a chance to learn more about technology. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. you. Kembali bersama saya si Irfan Syamil Rancangan Mahir di Didik TV KPM. Tadi kita dah belajar cara untuk Bermud, uh, membuat, eksperimen dan membuat lumpur yeah. ni kan. Jadi ha. sekarang untuk segmen terakhir ni cikgu, okay. apa yang kita akan belajar? Ya, yeah, cikgu nak perkenalkanlah apa sebenarnya EM ni. Ramai yang tertanya-tanya kan Betul. EM ni apa? Ha. Okey. So EM ni uh, dia jumpai sejarahnya lah dijumpai oleh seorang profesor daripada Jepun namanya Dr. Dr Higa. So masa doktor ni buat a uh, PhD dia, uh -huh. masa tu dia tengah mengkaji tentang lima mandarin. Lima oh, mandarin. Yeah, okay, Masa tu dia uh, dalam kajian dia, kalau kita gunakan banyak pestisid, uh -huh. banyak racun serangga akan beri kesan kepada kita dan uh -huh. juga alam sekitar. Jadi dia telah membuat kajian untuk gunakan bahan yang lebih organik. Ah uh, masa itulah dia jumpa EM ni. Okay, okay, sebenarnya dalam EM ni ada apa? Okay, so dalam EM ni ada ada dua jenis bakteria dan satu yeast. Okey, bakteria apa? Yang pertama ialah bakteria asid laktik iaitu hmm. nama dia Lactobacillus casei. Yang kedua, bakteria fotosintetik iaitu Rhododomonas pelastriss hmm. dan juga yeast nama saintifik dia Saccharomyces cerevisiae. Ah, oh, nampak okay. kita nak sebut pun <laughs> susah tau nama saintifiknya. Yeah. Jadi cikgu, apakah fungsi ketiga-tiga um bakteria dan juga yeast ni. Okey, ha. so kita lihat yang pertama, bakteria asid laktik tadi Lactobacillus casei ada empat fungsi dia yang pertama, uh, bakteria ni dapat merawat sisa kumbahan. Okay. Yang kedua, dia dapat menyingkirkan bau busuk air. Kemudian yang ketiga, okay, dengan hadirnya bakteria Lactobacillus casei ni, hmm. dia dapat merencatkan pertumbuhan mikroorganisma berbahaya. Hmm. Kemudian selain daripada itu, uh, Bakteria ini juga boleh memudahkan pereputan bahan organik. Okey, okay, pereputan ni penting tak Ifan? Ah penting cikgu. Ah, supaya kenapa. kita punya um, mikroorganisma yang dalam air contohnya mm -hmm. terurai. Okey, so proses pereputan ni sebenarnya fungsi dia untuk okey, dia pereputan ni dia menguraikan benda organik yang telah mati. Mm -hmm. Jadi contohnya ammonia, okey bila diuraikan dia jadi karbon. Okey, ah. jadi bahan-bahan tu akan diserap semula oleh sistem dalam air tu. Okay. Hmm. Jadi untuk uh, tumbuhan akuatik ataupun uh, haiwan akuatik ni dia perlukan bahan-bahan uh, tadi itu okay, untuk dia bertumbuh. Cikgu, if nak tanya, mm -hmm. tadi uh, fungsi bakteria eksilektrik ini untuk merencatkan pertumbuhan mikroorganisma yang berbahaya. Mm -hmm. Contohnya, cikgu? Uh, contohnya, macam bakteria aerobik. Aerobik. Ha bakteria okay. pengurai ni dia apa ni banyak kalau dia banyak sangat dia boleh mengganggu ekosistem sistem tu. Ah. Dia gunakan banyak oksigen kan? Ha jadi kita rencatkan pertumbuhan dia. Faham. Ha. Baik, yang seterusnya. <laughs> Okey, seterusnya yang kedua, bakteria fotosintetik uh -huh. Rhododomonas plastris. Okey, di mana Rhododomonas plastris ni dia boleh mensintesiskan bahan berguna daripada bahan organik tadi. Okay. Contoh bahan berguna dia seperti asid laktik dan juga gula yang digunakan semula dalam pemakanan oleh haiwan dan tumbuhan akuatik. Okey, kemudian yeast, yeast pula dia menghasilkan bahan keperluan bagi pertumbuhan tumbuhan hijau. Apa dia bahan pertumbuhan ini? Ada dua, iaitu enzim dan enzyme. juga hormon yang boleh mempercepatkan pertumbuhan akar untuk okay. tumbuhan. So, inilah ketiga-tiga elemen ataupun bahan yang ada, ada dalam, dalam EM. Ya, yeah, dalam EM ni. Right. Mm -mm. Okey cikgu. Apakah mm -mm. tips cikgu dan saranan cikgu kepada penonton di rumah cara untuk kita belajar dan cara untuk kita menjaga alam sekitar kita dengan baik. spesifiknya mm -mm. air. Air. Ha, Okey. So, yang pertama sekali cikgu cadangkanlah eh dekat sekolah-sekolah Persatuan Sains bolehlah cuba buat ah lumpur ni senang saja bahannya pun murah. Okey kemudian sebagai uh, rakyat Malaysia yang bertanggungjawab, okey uh, dekat kawasan rumah pun kita boleh membantu mengurangkan pencemaran air. Contohnya yang pertama, kalau kita basuh pinggan hmm. tak perlulah kita nak guna cecair uh, cair pencuci tu terlalu banyak. Betul. Sebab apa nanti uh, deterjen tu akan ke longkang, Film. seterusnya ke sungai kita juga. Uh, ha dah yang semua sungai kita. Ya, siapa yang hadap tu, haiwan akuatik, akuatik tu juga kan? Uh, Okey, kemudian kalau kita basuh baju, nak basuh baju. Uh. Okey, seelok lah biarlah uh, isi padu tu dia maksimum. Hmm. Uh, baju banyak baru kita basuh. Kalau sikit-sikit tu, bukan membazir. apa Ifan, ha nah, membazir air, membazir elektrik Betul, eh? kan? Okey, kemudian kalau bahan-bahan uh, macam pil uh -huh. ataupun uh, bateri, kita jangan terus buang ke uh, dalam tong sampah okay. sebab itu dia akan uh, merosakkan ataupun uh, memberi kesan kepada alam sekitar. Alam -Sekitar. Baiklah cikgu mm -hmm. itulah pembelajaran kita pada hari ini cara untuk kita melestarikan global kita mm -hmm. spesifiknya air. Baiklah uh, yeah. cikgu. Terima kasih banyak kerana mengajar saya dan penonton di rumah hari ini. Sudah banyak yeah, ilmu yang dikongsikan. Kasih. Diharapkan ilmu ini dapat memanfaatkan kepada anda yang menonton. Dengan itu kita akan berjumpa lagi di episod seterusnya hanya di Mahe Didik TV KPM Sehingga itu berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye. Terima kasih cikgu. Yeah, Jumpa lagi. Sama-sama. Selamat pagi. APM.